Alright. Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good afternoon. So hari ni kita nak sambung bincang soalan 1.2 part A hari tu yang question 6, 8, 9. And then kita nak study sikit part B, Empirical and Molecular Formula, dan kita akan jawab soalan tutorial sikit lah. Yang mana yang sempat kita akan buat lah. Okay, so kita tengok soalan question number 6. So dekat sini saya rasa saya jawab cukup soalan ni sebab yang part molarity tu cuma sikit je, and plus yang saya fahamkan awak dah belajar dah pun nak kira apa ni, molarity menggunakan number of mole, N equals to MV tu kan dekat sekolah menengah dulu kan. Okay, so kita teruskan. Kita tengok soalan 6 ni. Okay, so dekat sini dia kata zinc and hydrochloric acid react according to the following balance equation. So dia bagi kita zinc solid plus 2 mole of hydrochloric acid to form zinc chloride plus hydrogen gas. Okay, so soalan dia tanya what volume of 0.1 molar hydrochloric acid will react with 26 gram of zinc. Okay, so soalan nombor 1 ni, soalan A ni, okay, kalau awak ingat, soalan dia untuk nak cari volume, okay, dia bagi kita maklumat molarity of hydrochloric acid. So kita boleh guna formula N equals to MV, kalau siapa ingat. So MV, okay, so kita boleh cari volume kita and then menggunakan mole bahagi dengan molarity. So masalah sekarang ni kita tak tahu mole of HCl. Tak tahu mole of HCl ni. So kita kena cari. So kita punya goal kena find mole of HCl dulu. So nak cari mole of HCl, kita cuma ada maklumat mass of zinc sahaja. So maksudnya kita kena cari mole zinc and then kita buat stoichiometry, kita buat perbandingan dengan untuk cari mole HCl. So dekat sini first step kita kena cari dulu mole zinc. Okay, nak cari mole zinc, so mole zinc is equals to mass over dengan molar mass. Okay, so kita dapat mass kita kat sini 26 gram. And then molar mass zinc berapa? Siapa tahu molar mass zinc berapa? Hmm. 65? 65.5. 65.5 ke 65.4? 65.58. Awak tengok kat mana tu? Predict table. 65.5. Okay. And then dapat berapa dia punya mole? Cuba kira. 65.4. Kan? Kalau tengok tadi 65.4. kecil sangat tak nampak. Okay, so berapa dia awak dapat mole? 0.398. 0.39, okay, 6 mole. Okay, dekat sini saya nak tekankan, okay, sebelum kita dapat jawapan yang final, so make sure awak kekalkan awak punya jawapan tu kepada first significant figure lah. So in this case kita kekalkan kepada 0.3976. Okay, mole. Okay, sebab nak dapat jawapan yang tepat nanti at the end of the answer. Okay, so bila kita dah dapat, okay, thank you. Okay, so bila dah dapat mole kita ni, so kita kena buat dia punya stoichiometry sebab nak dapat mole of HCl ni. Okay, so kita buat stoichiometry based on kita punya chemical equation. Okay, so kita punya chemical equation kita. So from equation, satu mole zinc ni dia react dengan 2 mole of HCl. So 1 mole zinc dia react dengan 2 mole HCl. Okay, so ini yang dalam chemical equation ni dia macam teori tau, yang macam standard one. Okay, tapi dalam soalan dia cuma bagi kita berapa mole? 0.3976 mole.
Kalau kita cuma ada 0.3976 mol zinc, berapa mol HCl? Okay, so kita darab silang lah. So kita akan dapat mol HCl is equals to 0.3976 mol times dengan 2 mol. Okay, divide dengan 1 mol. Okay, cancel yang ini. So kita akan dapat mol HCl berapa? 0.7951. 51 51. 51 mol. Okay, so kita dapat mol ni. Alright. So bila kita dah dapat mol ni, so kita dah dapat number of mol ni. Molarity pun dah ada. So kita boleh cari volume. Okay, so nak cari volume dia. So second step. So volume HCl sama dengan mol HCl over molarity. So kita tahu mol kita dapat 0.7951 mol. Okay, divide dengan molarity kita berapa dia bagi? 0.1 molar. Okay, so 0.1 molar. So 0.1 molar ni, dia punya expanded unit dia adalah mol per liter. So kita boleh buat 0.1 mol per liter. Nanti awak akan belajar dekat part C, okay? So mol ni kita cancel, kita akan dapat liter. So kita akan dapat berapa? 0.795 tu divide by 0.1. Berapa dapat? Buat berapa? 7.95. 7.951. 951. Okay, 7.95 liter. Okay. So kalau dah dapat jawapan akhir, kita boleh pendekkan sikit jawapan tu kepada 3 signifikan 3. Okay. So 7.95 liter. So dah dapat jawapan untuk volume. Okay. So settle lah untuk A. Alright. Faham ke? Kalau tak faham nanti tanya saya. Faham. Alright, good. Alright. Next, kita nak pergi kepada B. So B kat sini kata, what mass of zinc will react to 2 liter of 0.25 molar hydrochloric acid? So kita punya goal dekat sini, kita nak cari mass zinc. Okay, kita tahu mass zinc, kita kena tahu mol zinc. Mol zinc kali dengan molar mass. Okay, molar mass of course lah kita tahu. So kita nak kena cari mol zinc ni. Tapi kita tak ada maklumat mol zinc. Tapi dia bagi kita maklumat berkenaan dengan hydrochloric acid. So kita tahu kita boleh cari mol hydrochloric acid. So nak cari mol hydrochloric acid, kita tahu mol hydrochloric acid sama dengan MV. Kenapa saya buat MV je tak MV over 1000? Sebab dia dah bagi volume kita dalam liter. So kalau volume kita dalam liter, so kita punya tu N equals to MV sahaja. Kalau volume kita ml, kita guna N equals to MV over 1000 sebab kita nak jadikan dia liter. 1 over 1000. Okay, so N equals to MV, so kita punya molarity kita 0.25 molar times dengan 2 liter. Okay, so kita akan dapat mol HCl kita 0.5 mol. Okay, so bila dah dapat mol HCl, kita buat yang macam tadi. Kita buat stoichiometry. Kita bandingkan mol HCl kita dengan zinc. So, based on equation, so from equation, kita tahu 2 mol of HCl, 2 mol HCl react dengan 1 mol zinc. Okay, so dalam soalan, dia bagi kita 0.5 mol saja HCl. So, 0.5 mol HCl react dengan berapa mol zinc? So, dekat sini kita boleh cari mol zinc kita sama dengan 0.5 mol times dengan 1 mol divide by 2 mol. Okay, so akan dapat 0.25 mol. Okay. So settle lah, kita dah dapat lah mol zinc. So mol zinc dah ada, molar mass pun kita tahu. So bolehlah cari mass zinc.
So step yang kedua nak cari mass zinc. So mass zinc sama dengan mol zinc times dengan molar mass. So mol zinc sama dengan 0.25 mol. Molar mass zinc adalah 65.4 gram per mol. So awak dapat berapa mass zinc? 16.35. Thank you. 16.35 gram. Very good. So settle juga dah soalan B. Okay. Alright. So kita pergi kepada soalan C pula. Okay, soalan C ni dia kata how many liters of hydrogen will you make at STP? So STP berapa molar volume dia? 22.4. Yes, 22.4 decimeter cube ataupun liter. Okay, if you react with 2.74 liter of 0.545 molar hydrochloric acid. Okay, so awak tahu kalau awak nak cari dia punya volume of hydrogen, awak kena tahu mol hydrogen tu berapa. So sama juga kes macam tadi. So awak kena cari mol hydrogen tapi dia tak bagi maklumat hydrogen. So awak kena cari melalui mol hydrochloric acid. So sama macam tadi. So step satu kita kena cari mol of HCl kita dulu. So mol of HCl sama dengan MV sebab kita punya volume dalam liter. So MV saja. So M kita 0.45 molar times dengan volume 2.74 liter. Dapat berapa mol HCl? Dapat berapa? 1.233. 1.233 mol. Okay. Kita dapat mol of HCl. Kita boleh comparekan dengan equation. So, from equation, okay. Okay, H2 ini kita punya HCl. So, 2 mol HCl akan produce 1 mol hydrogen. So, kalau dalam eksperimen kita dia bagi 1.233 mol saja. So, 1.233 mol HCl akan dapat berapa mol hydrogen? So, mol hydrogen is equals to 1.233 mol times 1 mol over 2 mol. Dapat berapa number of mol of hydrogen? 0.6165. 0.6165 mol. Okay. So, dah dapat mol of hydrogen. So, kita boleh proceed kepada next step. So, step kita nak cari volume of hydrogen at STP. Okay, so awak boleh guna cara ni. Mol H2 equals to volume H2 over molar volume. Okay, at STP. Okay, ataupun awak boleh guna stoichiometry. So, kalau guna stoichiometry, awak boleh guna. Okay, 1 mol hydrogen. Volume dekat STP kita 22.4 liter H2. Okay. Kita ada 0.6165 mol H2. So, berapa liter H2? Okay, so volume H2 kita is equals to 0.6165 times 22.4 over 1. So, kita akan dapat volume kita berapa? 13.81 liter. So, kalau awak guna cara ni pun sama je. Terus dapat juga. Jawapannya sama juga. Awak masukkan mol, awak masukkan volume, akan dapat volume yang sama juga. Okay? Boleh? Boleh. Alright, good.
Kita pergi kepada question number 7 dah. Okay, 8. Okay, 8 ni senang lah. Okay, sebab soalan dia dah macam bagi apa yang dia nak one by one. Okay, so dekat sini, dia kata reaction of phosphorus dengan oksigen dapat P4O10. So, ini equation kita. Okay, 4 mole of phosphorus react dengan 5 mole of oxygen to give 1 mole of P4O10. Soalan dia tanya, how many grams of oxygen are needed to react with 0.11 mole of phosphorus? So, soalan ni dia nak cari gram. So, A, dia nak cari mass of oxygen needed. Okay, so mass of oxygen sama dengan mole of oxygen times molar mass. So, molar mass awak tahu, awak kena cari mole of oxygen. So, nak cari mole of oxygen, awak tak ada maklumat kan? So, awak kena guna daripada mole of phosphorus. So, nasib baik soalan ni dia baik, dia bagi dah awak mole of phosphorus. So, senanglah kerja kita. Terus boleh cari kita punya mole of oxygen dengan cara stoichiometry. Kita bandingkan menggunakan equation chemical kita ni. So, from equation macam tadi juga, okay, 4 mole phosphorus, okay, react dengan 5 mole oksigen. React dengan 5 mole oksigen. So, dalam eksperimen kita ataupun dalam soalan kita, kita ada 0.11 mole phosphorus. So, kalau 0.11 mole phosphorus, ada berapa mole oksigen yang kita perlukan? So, mole oksigen is equals to 0.11 times 5 over 4. Awak akan dapat berapa mole of oksigen? 0.1375. Yes, thank you. 0.1375 mole oksigen. So, dah dapat mole, kita bolehlah cari mass of oxygen needed. So, mass oxygen needed is equal to mole of oxygen times molar mass. Okay, is equals to 0.1375 mole times dengan molar mass of oxygen. Ada 2 oksigen ni. So, 16 times 2, 32 gram per mole. Okay, so dapat berapa kita punya mass? 4.4. 4.4 4 gram. gram. Okay, 4.4 gram. So, settle soalan A. Okay. Soalan B, dia tanya, if there are 0.25 mole of oxygen in the mixture, calculate the mole of P4O10 produced. Okay. So, dekat sini step dia sama macam step A ni. Okay. Kita kena buat dia punya stoichiometry punya perbandingan. So, dekat sini. Okay, B1. Okay. From equation. Okay, from equation. 5 mole oksigen form 1 mole P4O10. So, 5 mole oksigen form 1 mole P4O10. Okay, dekat dalam eksperimen kita ada berapa oksigen, dia bagi kita 0.25 mole kat soalan kan. So, kalau kita ada 0.25 mole oksigen, berapa mole P4O10 yang kita akan produce? Alright, so kita akan dapat mole of P4O10 is equals to 0.25 times 1 over 5. So, berapa awak dapat? 0.05. Yes, very good. 0.05. Okay, thank you. 0.05 mole of P4O10. So, bila kita dah dapat mole P4O10 ni, soalan kedua dia tanya mass of P4O10 produced. So, kita boleh terus cakap kat sini, mass P4O10 is equals to mole times dengan molar mass. So, mole dia 0.05 mole.
Molar mass dia berapa? Cuba cari. Berapa molar mass? Molar mass dia berapa? 283.6. 283 Okay. So berapa mass awak akan dapat? 14.18. 14.18 gram. So dapatlah mass kita. Okay. Then soalan 3. Tiga sebelah. Okay. Soalan 3. Dia cakap dia nak volume of P4O10 at STP. So STP 22.4 decimeter cube. At room temperature berapa molar volume dia? 24. Yes, very good. 24 decimeter cube. So kita dah ada mol. Mol kita tadi kat sebelah sini 0. Berapa tadi? Mol P4O10. 0.05 mol. So kita tahu mol dia 0.05 mol. Okay. So awak boleh cakap kat sini. Okay. From equation. Okay. Okay, tak ada equation, sorry. Alright, so dekat sini awak boleh cakap je, awak tahu 1 mol at STP, okay, 1 mol P4O10, volume yang ada adalah 22.4 liter P4O10. Okay, kalau kita ada 0.05 mol P4O10, berapa liter P4O10 kita? So, volume P4O10 at STP is equal to 0.05 times 22.4 divided by 1. So, berapa awak dapat volume P4O10? 1.12. 1.12 liter. Okay. So, ini dekat STP. So, dekat RTP sama juga. Cuma, kita tukar kat sini. At RTP, okay, 1 mole P4O10, dia form 24.0 liter P4O10. So, kalau 0.05 times 24 divide by 1, dapat berapa volume at dekat RTP? Oh. Berapa liter? 1.2. 1.2 liter. Okay. Alright. So, settle question number 8. Okay. Next, kita pergi kepada question number 9. So, last question for part A. So, question number 9 dia bagi tahu, silver and nitric acid react according to the following balance equation. So, 3 mole of silver react dengan 4 mole of nitric acid to form 3 mole of silver nitrate plus 2 mole of water plus 1 mole of NO. Okay. So dia kata, an impure sample of silver weighing 50 gram react with nitric acid to produce 18 ml NO gas at STP. So STP 22.4. Calculate the number of moles of NO gas produced. Okay. So dekat sini, kita boleh cari mol menggunakan volume yang kita ada. Okay, sebab awak tahu,
berapa? At STP, okay, 22.4 liter NO sama dengan 1 mol NO. So dia form berapa? 18 ml. Kena tukar jadi liter. So kena bahagi dengan 1000. So 18 times 10 to the power of negative 3 liter NO sama dengan berapa mol NO? Okay, so kita akan dapat mol NO berapa? 18 times 10 to the power of negative 3 times 1 divide by 22.4. So berapa mol NO awak dapat? 8.036 times 10. Power of minus 4. Alright, thank you. Times 10 to the power of negative 4 mol NO. So dapatlah jawapan A. Okay. Sekarang ni soalan dia kata B pula. Dia tanya percentage of silver in the impure sample. So sekarang ni yang dia buat eksperimen ni dia guna impure silver 50 gram ni. So dia nak tanya berapa je percentage silver yang betul-betul pure dalam impure sample tu. So maksudnya kita kena cari volume mass of silver yang ada dekat dalam impure sample tu. So means kita kena cari mole of silver tu. Mole of silver yang mole of pure silver yang react dengan nitric acid ni. So dekat sini kita boleh guna stoichiometry macam tadi. From equation, sebab apa kita ada mole of NO kan? So kita boleh comparekan mole of NO kita dengan ini. So macam ni. So untuk B, okay, kita boleh buat from equation. Okay, from equation. Okay, 1 mol NO kita ni, dia is produced from 3 mol silver. Okay, so from equation, 1 mol NO is produced from 3 mol silver. Okay, sekarang silver kita yang produce dalam eksperimen ni adalah 8.036 kali 10 kuasa negatif 4 mol. So kalau dalam eksperimen yang dia form adalah 8.036 times 10 negative 4 mol of NO, berapa sebenarnya mol of silver yang react? Okay, so kita boleh cari mol of silver sama dengan 8.036 times 10 negative 4 times 3 divide by 1. Okay, so dapat berapa mol of silver awak? 2.511. 2.511 2.411. 411. 2.411 times 10? Negative 3. Power of Thank negative 3. you. Negative 3 mole of silver. So sekarang bila dah tahu mole of silver, kita bolehlah cari mass silver sebab kita nak dapatkan percentage silver yang pure. Okay, so kita kena dapatkan mass silver over dengan mass impure times 100%. Okay, so mass silver sama dengan mole silver times molar mass. Okay, so awak akan dapat mole silver kita 2.411 times 10 power of negative 3 times dengan molar mass silver kita 107.9. So awak akan dapat mass silver berapa? 0.260. 0.260 saja. Ada lagi tak? 1. 1. So 0.2601 gram. Okay, so sekarang ni ini sebenarnya mass silver yang ada daripada impure sample 50 gram tu. So sekarang ni dia nak cari percentage silver dalam impure sample tu. So percentage silver is equals to 0.2601 gram divide dengan impure sample kita 50 gram times dengan 100%. So kita akan dapat berapa?
0.52. 0.52%. Very good. Thank you. So this is your answer. So ingat, first kita kena cari dulu mole of silver and then cari mass of silver and last kali barulah kita boleh cari percentage of pure sample, pure silver dalam impure sample. Okay? Boleh faham ke? Boleh. Alright, good. Cakap tak faham nanti tanya saya, okay? Alright. Okay, next. Kita nak masuk part B. Okay, saya nak tanya, part B tu yang from video tu, siapa yang tak faham? Ini faham ke ni? Kalau saya suruh terangkan balik boleh ke? Pasal part B tu dekat video tu? InsyaAllah boleh. Oh, Haris Gani kata boleh. InsyaAllah. Part B tu saya tak tengok lagi. Apa? Part B tu saya tak tengok lagi. Part B tak tengok lagi. Kenapa tak tengok lagi? Ada 2 hari saya bagi. Saya lupa nak tekan link sebab buat kerja lain, buat tutorial. Oh, buat tutorial. Okay, okay. Okay. So, macam mana ni? Nak saya ajar kat sini lah. Buat je soalan. Saya nanti tengok video balik. Haziq seorang je ke yang tak tengok video lagi? Yang lain dah tengok Adam Fatih ada? Adam Fatih ni ada. Aina Rizlan ada? Ada. Ada. Okay, Alif Mazlan? Ada. Oh, budak-budak lelaki dia malu nak cakap. Dia cuma bagi kat chat je. Hanis Fazana ada? Ada. Ada. Ifan Hazika ada? Ada. Hidayah ada Hidayah? Najla ada? Ada? Sash? Ada. Ada. Zulaika ada? Wang ada? Ada. Tasha ada? Ada. Saya tanya kod-kod dia orang jadi alam mimpi ke baring-baring sambil tengok saya punya kelas kan? Kita tanyalah kan. So, macam senyap saja kelas awak ni. Okay. Maybe sebab sikit kot. Alright, so kita nak sambung tutorial part B. So, tutorial part B. Okay, so kita buat soalan tutorial part B. Okay, question number 10. Alright, kat sini dia kata, a compound consisting of 62.02% carbon, 13.88% hydrogen and 24.10% nitrogen has a relative molecular mass of 160.21. So dia kata define empirical and molecular formula. So ini boleh dapat kat nota lah. Okay, B kita tengok B dengan C Determine the empirical formula of the compound and what is the molecular formula of the compound. So kalau siapa yang tengok video, okay, saya dah tunjukkan step-step macam mana nak buat nak cari empirical formula and nak cari molecular formula. So awak kena tahu empirical formula dulu, baru awak boleh cari molecular formula. So untuk cari empirical formula, awak kena buat table ni. So table tu mesti consist of mass, element, mass dalam gram, number of mole ratio. Okay. So sekarang ni dalam soalan dia dah bagi kita mass percentage of each element dalam compound tu. So kita boleh terus convertkan dia daripada percentage jadi gram. So in this case, kita punya carbon kita 62.02%. So mass dia kat sini 62.02 gram.
Okay. Hidrogen kita 13.88%. So dia akan jadi 13.88 gram. And nitrogen kita 24.10%. So dia akan jadi 24.10 gram. Okay. So dalam empirical formula punya table ni dinasihatkan bila awak cari number of mole tu, make sure dia dalam 4 significant figure. Okay, ataupun 3 decimal places. Okay, supaya awak akan dapat jawapan akhir tu lagi tepat lah. Alright, so sekarang ni kita lepas dah dapat identify mass of each element dalam compound, kita nak kena cari number of mole. Okay, number of mole. So dekat sini, number of mole adalah mass over molar mass. So 62.02 divide by 12. Okay, awak dapat berapa mole of carbon? 5.1683. 5.168. Okay, so ada 4 significant figure, 3 decimal places kan? Okay, so 4.168 mole. So hydrogen 13.88 divide by 1. Okay, kita akan dapat samalah 13.88. Okay, and then last kali nitrogen 24.1 divide by 14. Okay, berapa dapat? 1.721. 1.721 mole. Okay, so bila kita dah dapat number of mole, so kita kena cari mole ratio. Kenapa? Kita nak dapatkan simplest number of element dalam setiap compound tu. Sebab apa? Empirical formula maksud dia, formula yang shows simplest ratio of atom of different element kan. So kita nak cari simplest ratio. So kita kena bahagikan mole yang ada ni dengan mole yang paling kecil. So in this case, mole mana yang paling kecil? Hydrogen. Mole hydrogen paling kecil? Are you sure? Salah. Nitrogen. Hydrogen. Mole of nitrogen 1.721 mole ni kan. So kita nak dividekan mole carbon, mole hydrogen dengan mole nitrogen dengan mole nitrogen. Sebab dia yang paling kecil. Untuk dapatkan mole ratio yang paling simple. Simplest ratio. Okay, so dekat sini kita akan bahagikan 5.168 divide dengan 1.721 dapat berapa? 3.00. Okay, so untuk mole ratio awak boleh pakai sampai 2 decimal places saja, 3.00. Okay, untuk hydrogen 13.88 divide by 1.721 dapat berapa? 8.07. 8.07 and last one 1.721 divide 1.721 dapat 1.00. Okay, now kita nak round off kan 8.07 ni. So dekat sini untuk empirical formula, syarat untuk awak boleh round off ialah, okay, syarat untuk round off mestilah difference dia plus minus 0.1. Maksudnya difference in value dia mesti less or equal to 0.1. Kalau difference dia lebih daripada 0.1, kita tak boleh kita tak boleh round off kan dia. Kita kena kali dengan integer untuk dapat whole number. So in this case, difference dia less tak dengan 0.1? Yes. Yeah, less. So kita boleh round off jadi 8. Okay, so dekat sini untuk empirical formula, okay, kita punya carbon kita ada 3. So C3, hydrogen kita 8. So H8 dan nitrogen kita 1. So N saja. So C3H8N. Okay, so dah dapat empirical formula, barulah kita boleh cari molecular formula. So awak tahu relationship between molecular formula dengan empirical formula is molecular formula is equals to N times empirical formula. Di mana N ni adalah integer. Integer 1 tak boleh lah. 2, 3, 4, 5, 6 dan sebagainya. Okay, so kita kena cari N ni. So nak cari N is equals to molar mass of compound bahagi dengan
empirical formula punya molar mass. Okay. So dekat sini kita dah ada kita punya empirical formula. So kita boleh cari dia punya molar mass dia. So molar mass dia adalah kat sini 3 kali 12 campur 8 kali 1 campur 14. Berapa awak punya molar mass untuk empirical formula ni? 58. 58. Good. So 58. Alright. So dekat sini kita boleh cari N. So N kita, molar mass dekat soalan dia bagi kita 116.21. So is equals to 116.21 divide by 58. Dapat berapa N? Dapat 2. Dapat 2. Okay, so dah dapat N sekarang, kita bolehlah cari molecular formula. So molecular formula is equals to C3H8N times dengan N. Okay, so N kita adalah 2. So C3H8N2. So 3 kali dengan 2 jadi C6H16N2. So this is our molecular formula for this compound. Okay. Okay. Alright. Very good. So kita nak pergi kepada soalan 11. Okay, soalan 10 ni simple je. Soalan 11 dia lagi up sikit. Okay, sekarang ni soalan 11 kita dia tanya. Caffeine, a stimulant found in coffee, tea and certain soft drinks contain carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen. Combustion of 1 gram of caffeine produce 1.8 1.813 gram of carbon dioxide, 0.4639 gram of water and 0.885 gram of nitrogen. Given the molar mass is 194 gram per mole. Determine the empirical formula and the molecular formula of a caffeine. So sekarang ni kita nak kena cari empirical formula dan molecular formula. So kita kena buat table empirical formula tu. Tetapi dia tak bagi kita mass carbon, hydrogen, oksigen dan nitrogen secara direct. Dia just bagi kita mass carbon dioxide, mass water dengan mass nitrogen sahaja semata-mata. Okay. So maksudnya kita kena cari mass ni semua daripada mass carbon dioxide dan water dan nitrogen. So, okay. Dia macam ni, okay. So kat sini. So dia punya equation dia iaitu caffeine. Okay. React dengan undergo combustion with oxygen to form carbon dioxide plus water plus nitrogen. Okay, caffeine ni kita tak tahu dia punya formula kan. So kita boleh anggap dia jadi siapa dia punya unknown dia. A, B, C, D, E. C, A, H, B, N, C, O, D contohnya. Kita tak tahu. Kita tak tahu apa benda dia punya formula dia. So sekarang ni kita tahu yang dalam caffeine tu ada carbon, hydrogen, nitrogen dengan oksigen je. So nak cari mass carbon. So mass carbon kita boleh cari daripada carbon dioxide. So daripada carbon dioxide kita boleh cari mass carbon. Daripada water kita boleh cari mass hydrogen dan daripada nitrogen kita boleh cari mass nitrogen. So persoalannya nak dapat daripada mana mass oksigen? So mass oksigen adalah mass sample tolak dengan mass yang kita dah dapat tadi ni. Okay, so sekarang ni kita buat one by one. Kita buat yang pertama dulu. Cari mass carbon. So mass carbon sama dengan, okay, carbon ada satu dalam carbon dioxide kan. So dia punya molar mass 12. So 12 bahagi dengan molar mass kesemua carbon dioxide adalah 44 kan. Sebab 12 plus dengan 16 times 2 kan. So kita akan dapat 12 over 44 times dengan overall mass carbon dioxide adalah 1.813 gram. Oh sorry.
Tadi mass sample ni 1 gram bukan yang ni. Saya tak perasan. Sorry. Okay. So dapat berapa mass carbon? 12 divided by 44 times 1.813 gram of carbon dioxide. Berapa dapat? Zero point four nine four. 0.494 saja. 5. 5 gram carbon. So dah dapat carbon. Okay. So next kita nak cari mass hydrogen. So mass hydrogen, okay, dekat dalam water ada 2 molekul hydrogen. Ada 2 atom hydrogen, sorry. So 2 atom hydrogen, molar mass hydrogen adalah 1.0 gram per mole. So divide dengan total molar mass compound water adalah 2 times 1 plus dengan 16. So kita akan dapat 2/18 times dengan 0.4639 gram. So berapa mass hydrogen? Zero point zero. 0.0515. 0.0514, betul tak? Okay. Gram hydrogen. So dah dapat hydrogen, kita nak cari nitrogen pula. So mass of nitrogen sama dengan so dalam nitrogen gas ni memang ada 2 nitrogen. So memang dia saja. So kita boleh tulis je kat sini 2 times 14 over 2 times 14. Okay, times dengan 0.2885 gram. So kita akan dapat yang sama lah kan. 0.2885 gram nitrogen. Okay, so sekarang ni dah dapat mass carbon, dah dapat mass hydrogen, dah dapat mass nitrogen pun dah dapat. So kita boleh cari dia punya mass oksigen. So mass oksigen adalah sampel punya mass 1 gram ni tolak dengan ketiga-tiga mass yang kita dah dapat tadi. So kat sini 1 gram minus dengan 0.4945 plus 0.05154 plus 0.2885 gram. So berapa dapat mass of oxygen? Zero point 165. 0.65 saja ke? One more. 5. 55. Okay, 0.1655 gram oksigen. So sekarang ni semua elemen kita dah dapat dia punya mass. So barulah kita boleh pergi ke next step. Kita buat table dia punya empirical formula table. So table kita tu Alright, so table kita tu kita buat 1, 3, 1, 2, 3, 4. Okay. So table kita dalam tu ada elemen, mass in gram and then number of mole, okay, dalam mole, and then last one kita ada mole ratio, and then last one empirical formula. Okay, so elemen kita ada adalah carbon, hydrogen, nitrogen dan juga oksigen. Okay, so kita salin baliklah. Mass carbon tadi kita ada
0.4945. Okay. Hydrogen kita dia ada 0.05154. Nitrogen kita 0.2885 dan oksigen kita 0.1655. Okay. Dah dapat number of mole, dah dapat mass, kita boleh cari number of mole. Kecil pula table aku. Okay. So dekat sini, kita punya number of mole kita 0.4945 divide dengan molar mass oksigen. So 12.00 dapat berapa? 0.041. 41. 0.041 saja ke? Ada lagi tak? 2. 2. So 0.0412 mole. Okay, and then hydrogen 0.05154 divide dengan 1. Kita akan dapat 0.5154 lah. Sorry. 0.05154 mole. And then nitrogen kita 0.2885 divide dengan 14. Dapat berapa? 0262 0206. 06. 0.0206 betul tak? Yes. Betul. Okay. And then last one 0.1655 divide dengan 16. Berapa dapat? 0.0384. 385. Are you sure? 0.0103. 0.0103. Okay, so 0.0103. Okay. So dekat sini kita dah dapat mole. Kita nak tengok mole mole mana yang paling kecil. So mole yang paling kecil adalah mole oksigen. Betul tak? Okay, so kita akan divide ke semua mole ni dengan mole oksigen yang sebab dia yang paling kecil. So dividekan dia orang. Okay, so 0.0412 divide dengan 0.0103 dapat berapa? Four. 4. Okay. 0.05154 divide dengan 0.0103 dapat berapa? 4 Five. juga. 5. Okay, and then 0.0206 divide dengan 0.0103 dapat berapa? 2 kan? Tak. Two. And then 0.0103 divide dengan 0.0103 dapat 1. Itu yang paling kuat kan? Kalau tak tahu ke tak tahu cakap apa. Okay. So dah dapat mole ratio kita, dapatlah kita punya empirical formula. So C kita ada 4. So C 4, H kita ada 5, H 5. Okay. O dulu baru N So O kita ada 1. So O. N kita ada 2. So N 2. So C4, H5, O, N2. So ini dia punya empirical formula. So nak cari molecular formula senang je. Okay. So molecular formula kita akan cari N. So N sama dengan molar mass divide dengan empirical punya molar mass. Empirical formula mass. So, formula mass kita kat sini 4 kali 12 campur 5 kali 1 campur 16 campur 14 kali 2. So, berapa? 97. 97. So, dekat sini kita punya molar mass yang dibagi kita 194 gram per mole. So, 194 gram per mole divide dengan 97 gram per mole. Dapat berapa N? 2. 2. So, molecular formula
is equal to C4H5ON2N. So, C4H5ON2N kita 2. So, kita akan dapat molekular formula kita sama dengan C8H10O2N4. So, dapatlah molekular formula. Senang tak senang? Dalam exam kan, soalan ni kan, kira macam bonus tau. So, kalau korang salah ni, macam sia-sia lah. Markah besar pula tu. So, kena betul soalan chapter 1 method ni kalau nak exam. Okay? Sebab dia bagi markah bonus. Alright. So, habislah kita punya part B kita. Okay. So, esok kita ada amali 2 jam. 8 sampai 10, betul tak? So, kita akan ada introduction untuk amali as well. Saya stop record je